Saya akan memberikan ujian mengejut pada kamu orang. Oke? So, tak ada alasan tak belajar. Right? Oke. Ah, seorang satu. Memang pun, takkan dua. Ha Allah. Exam lagi. Exam. Sila baca arahan di bawah. Arahan di bawah. Dia cakap arahan dekat bawah. Arahan. Hai. Cikgu. Dekat bawah meja ni terpapar arahan pun biasa aja. Jangan lupa like, comment, and subscribe.